Hi, Assalamualaikum. Nama saya Maria. Hi, saya Rabia. Welcome to Malay Girl Reacts channel. Okay, hari ni kita nak react untuk video by Park Army Viral TikTok Videos Part 2 daripada Park Army Lovers. Okay, TikTok. Mari kita. Jom kita tengok. Okay. बगावत के लिए इजाजत की जरूरत नहीं, रोक सके शेर को उतनी तुम कुत्तों में ताकत नहीं। हमें ऊंची आवाज सुनना भी पसंद नहीं। हमारे सामने जो ऊंची आवाज में बोलता है उसकी आवाज हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दी जाती है। सर, डर लग रहा है? नो सर, शादी हुई है? दो साल पहले हुए सर। बच्चा है? 3 महीने की बच्ची है सर। मर गए तो? परवाह नहीं सर, मुझे 10 मिनट के अंदर वो बॉम्ब चाहिए। मिल जाएगा सर। ਆਂਦਾ ਕਿ ਬੜਾ ਸ਼ੌਕ ਆ ਫੌਜ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਦਾ, ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਡਿਊਟੀ ਇੱਥੇ ਸਖਤ ਬੜੀ ਰੱਖ ਦਿੰਦੀ ਖੂਨ ਸੁਕਾ ਕੇ। ਤੇ ਛੁੱਟੀ ਦੀ ਜੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਅੱਗੋਂ ਆਂਦੇ ਨੇ ਸਮਝਾ ਕੇ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਤੇਰੀ ਹੋਈ ਕੋਈ ਨੀ, ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੀ ਕਰ ਜਾ। Okay. Bukan kaleng-kaleng. Bukan biasa-biasa. Biasa. Oh, okay, alright. Bukan biasa-biasa. Of course, bukan biasa-biasa. Pak Army kan. Dia ni seorang yang tak dibenarkan buat tapi nak buat juga. Silah, sebab dia pun manusia biasa. Yeah. Ada keinginan juga kan. So, tak boleh tunjuk muka. Tak apa. Stay privacy and then... kita tak tahu pun muka dia macam mana, tapi kita enjoy lah. Ya, yeah, betul. Enjoy sangat-sangat. Enjoy sangat. Okay. Yeah. Macam-macam idea TikTok dekat dunia ni. Tak terlepas juga adalah Army. Betul tu. Bukan Army je kot, polis pun ada. Saya rasa macam saya pernah tengok orang Malaysia punya lah. Polis pun buat juga. Macam mana manusia tak manusia ada keinginan untuk mencuba nak ikut benda baru. Betul, sekarang TikTok trend kan. Pernah buat? Tak. Sorry lah. Tak lah yang sangat. Tapi kalau nak tengok boleh lah. Nak buat tu tak lah kot. Okay. Okay.
Okay, itu sahaja video untuk kita untuk hari ini. Kalau suka boleh share and boleh subscribe channel saya. Boleh Gerex. Yes. Turn on notification button. Okay, jumpa you guys at my next video. Bye. Assalamualaikum.